Yes, welcome back. Berbulu dengan Burn is here dan aku tahu mungkin ada yang ramai yang tengah tengok dua channel, tengah tengok JDT lampau hang pada waktu yang sama, tengah seri sama-sama. Ada yang mungkin tengah tengok meletop dan sebagainya. Yelah, sebab Astro kan banyak nak offer kan, termasuklah Berbulu dengan Burn. Terima kasih kerana kesetiaan anda. Aku Burn bersama dengan Mak Kening dan juga Elif Amira is back in the house. Yes, saya. Tak ada suara sikit. Jersey England nampak ni? Colour je England tapi thrifted je. Mak Kening, jurulatih Galacticos Academy dengan cerita tengah masyuk sekarang. Alhamdulillah. Baru saja meneruskan perjuangan dalam bidang kejurulatihan. Cakap pasal Galacticos, masa you bagi I jersey Galacticos, you tahu tak berapa banyak gila orang DM I? Ya. I pula tiba-tiba ambil order. So jujur cakap, Galacticos ni dah laku gila. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kawan-kawan. Dengan cerita awak buat macam satu test ataupun ujian I did my B license coaching course. Next level lah makin. Kena panggil lain coach. Kali kalau tak, lain kali kalau nak jemput dia ni, kau kena standby bayar lebih sikit. Faham? Red carpet. Producer Okay guys, red carpet. tak mau lihat masa aku nak ingatkan korang ada platform-platform untuk korang mendengar dan menyaksikan Berbulu dengan Burn secara ulangan. Okay, di platform Shop Podcast, ada dekat Spotify, ada dekat Apple Podcast dan Astro Go untuk melihat ulangan semula episod-episod di mana kau boleh stream secara penuh Berbulu dengan Burn. Dan juga call kami. Nombor taliannya adalah 03, aku tak hafal, 8957-8463. Aku ulang, 03-8957-8463. Follow Burn, Eli, Mak Kening semua ni dekat Instagram, dekat Twitter, dekat YouTube dan sebagainya. Okay, hashtag Berbulu dengan Burn, segala perbualan di media sosial. Okay guys, tak mahu lengahkan banyak masa. Kita terus ke Spurs. Oh sorry, ini adalah mid-table battle. The Mudded Clubs, orang kata. Kenapa kita bincang pasal topik ni? Kenapa kena mulakan dengan ayat sorry? Orang kata The Mud Derby. Jom kita saksikan pertembungan tim atau klub-klub bawahan. Welcome to Tottenham Hotspur Stadium, where another afternoon of Premier League drama awaits. Garnacho. That's a great effort. Vicario stretching. Dallo! Wow. Berival. Saved by Onana. Following in is Maddison to score. Samiro gives it back to him. That's a great pass. Manchester United's big chance of the game. And Garnacho unable to take it. Tell. Saved away by Onana. For Garnacho, first touch. Gives him the opportunity. Vicario with the save for Tottenham. Garnacho. Saved by Vicario. Xerxes knew he was offside. Kulusevski. Onana to Manchester United's rescue there. Spurs win for the first time in 8 Premier League home matches as Tottenham beat Manchester United home and away in the league. Where does Ruben Amorim go from here, though? Another day of disappointment for him. What a difficult job this is proving to be. Alright, macam biasa aku suka start dengan statistik terlebih dahulu. Seperti yang kau lihat dekat statistik perlawanan, tak banyak beza sebenarnya dari segi expected goals. Tapi sebenarnya aku terkejut bila kau tengok game ni macam mana Man United tak skor langsung dengan jumlah 16 shots berbalas 22, 7 berbalas 6 on target dan sebagainya. Yelah, nampak agak seimbang dari segi perlawanan yang berakhir dengan keputusan 1-0 kan. Tapi satu stat yang lebih menarik adalah Amorim dalam 14 perlawanan mencatatkan 14 mata. David Moyes yang baru masuk 6 perlawanan dah 13 mata. Dan pada waktu yang sama, Spurs dah menewaskan Man United buat kali pertama dalam sejarah melakukan double over United dalam Premier League saja, mengalahkan mereka 3 kali musim ni. Dan yang paling peliknya adalah kemenangan itu untuk Spurs adalah penantian 105 hari untuk Spurs menang di laman sendiri sejak November yang lalu, bro. Tu sebab aku kata ini adalah pertembungan 2 klub bawahan dan 2 klub yang orang kata mud derby, mudded clubs lah kan. Dan dua pasukan perlukan kemenangan tu. Betul, Lily. Tapi okay, Mak Kening, bila sentuh tentang James Maddison, sebab sekarang ni tengah hangat kat media sosial, Maddison tak puas hati dengan apa yang diluahkan Roy Keane dekat overlap. Dia siap score gol suruh senyap, lepas tu baling dart apa semua, lepas tu dia siap pergi TikTok lagi, dia tak puas hati gini. Pergi TikTok lagi, dia keluarkan kenyataan Roy Keane dengan jaringan dia. Kau rasa perlu ke semua tu? Klub kau nombor 12 kot. Untuk seorang player yang baru came back from injury, banyaklah benda yang perlu tunjukkan atas padang sebenarnya instead of pergi ke media sosial. Tapi bila berjaya untuk menjaringkan gol menentang Manchester United, mungkin itu adalah masa dia sebenarnya pada akulah. So kalau bercerita tentang Spurs ni, kita tahu Spurs ni sebuah tim yang memang
banyak skor, banyak juga concede dekat belakang. Cuma bila kembalinya player macam Madison ni, bagi aku satu moral boost lah untuk player-player lain. Cuma sejauh mana benda tu akan kekal konsisten, kita tak tahu lepas ni. Sebab cerita pasal comeback early, yesterday there was Vicario came back, 2 big save yang menafikan United score. Madison was back, Udogie on the bench. A few players dah datang balik tu. So kau rasa macam mungkin Ange dah, orang kata turning a corner lah kan, dah mula ada perubahan nasib lepas ni? I rasa like bila you cakap pasal moral boost tu memang memainkan peranan penting lah. Especially bila you dapat 3 mata dengan berdepan dengan pasukan yang diorang pun desperate like to get a win, to prove something to their fans and everything else kan. Tapi cakap pasal diorang dah after so long dah tak dapat kemenangan, and then now back to back since like November 3, and also kepulangan players daripada injury tu yang paling banyak. For the first time since like I rasa 4 minggu yang lepas, diorang tak dapat main without diorang tak dapat main dengan diorang punya first choice goalkeeper, diorang punya striker, diorang punya centre back partnership pun tak ada. Sampai sekarang diorang tak ada punya attacking midfielder. Semua so diorang been playing with fringe players kan. So now bila you then sure, of course I akan cakap yes. Kalau Postecoglou rasa macam okay, finally we are hitting that right corner, kita reset balik, tak kisah, tak boleh fikirlah nombor berapa kat tangga sekarang. Because literally dalam konteks perlawanan tu pun sebenarnya diorang tahu Manchester United boleh mendapatkan 3 mata. Betul. So it was fine, they got lucky dengan 3 mata, but also at the same time they got lucky that Manchester United tak dapat convert all those chances. Betul, diorang bernasib baik, itu kita tak boleh nafikan Mak Kening. Tapi pada waktu yang sama, kau boleh terima ke kenyataan Ange lepas game? Dia macam ibarat menyindir Amorim pun ada juga. Dia kata, welcome to my world. Sebab banyak injury, tak ada siapa pun bagi simpati kat aku dulu. Dan ibarat dia macam tak ada simpati untuk Amorim. Tapi realistically... Ya, tapi benda tu logik apa? Betul lah tu, dia seolah-olah macam... sekarang kau rasa lah apa yang aku rasa kan. Tapi kau kena faham, Man United dah rasa benda ni last season dekat 10-12 injury bro. Ya, tapi and dia orang still menang FA Cup, dia orang still nombor 8. Ya. Tapi kenapa you rasa, kenapa you kena ambil perspektif yang itu mungkin merupakan sindiran? You tak rasa ke tu that's like from one manager to another? I feel you for everything that people have been saying about Amorim. He doesn't say that, Ellie. No, that's to me, that's why I rasa perspektif dia kata, you. I don't have sympathy for you. No, basically dia cakap welcome to my world. No, don't have sympathy towards this is the reality they have to accept lah. Accept position sebagai coach dekat EPL. Betul, faham. This is the reality. Sebab apa? Waktu Ange melalui benda yang sama, tak ada pun orang simpati dengan dia. Seolah-olah benda yang sama lah. Sekarang kau rasalah apa yang aku rasa. Tapi last season Eddie Howe 14 injury, Newcastle antara tim Newcastle, Chelsea, United last season antara yang paling teruk sekali injured. Elok je nombor 7, paling busuk pun nombor 6. Chelsea nombor 8, Man United. So point aku kat sini is, sejak bila kita menggunakan injury ni sebagai alasan? Sejak bila-bila, babe? Sejak. Dah lama dah. Dah lama. Tak, soalan tu pun macam lah. Okey, cerita pasal United, okey? Sebab kita dah cerita pasal kecederaan ni kan. Yeah. Man United dilanda badai. Di badai cinta. Dilanda badai kecederaan, 10 pemain termasuk Ahmad dah out for the season. Martinez dah ACL, Maino Ugarte, Yoro semua demam apa bagai. Sampai kan aku tengok masa warm up Eli paling lawak dia orang tengah warm up kat tepi padang sebab bench ni kan semua player academy kan. Cido Bimatin apa semua kan. Kau nampak Lindelof ibarat macam cikgu pendidikan jasmani tengah bawa anak murid dia pergi warm up. Ibarat dia macam tu tau. Lalas kau tengok Amorim cuma buat satu substitution ni, itu pun sekitar waktu kecederaan kan. So kau tak rasa ke macam kalau kau tak ada plan langsung nak guna budak-budak akademi, bagi dia orang pendedahan, what's the point yang kau bawa dia orang sekalipun? Ya, and also kena fikir balik kenapa kau offload player-player macam Rashford, Anthony kan. Yes, aku faham waktu dia orang ada pun dia orang tak function, tapi at least tak adalah bench kau ni. Adalah option. Ada option at least player senior. Tapi bila Rashford kat bench tu pun I tak rasa Rashford was ever an option to him pun untuk digunakan. Cuma at least ada experience lah dalam team tu. Tak adalah kau tengok sekarang bench kau bawa ramai-ramai, kau cuma pakai seorang saja. And also kita tengok dari segi komitmen player-player atas padang pun bagi aku wajar dipersoalkan. Macam mana dia orang bertahan. First goal tengok macam mana. Kalau kata Amorim sekarang ni nak main dengan sistem mid block ataupun high pressing, dua player yang aku rasa tak perlu ada dalam list, Højlund dengan Zirkzee. Okay. Sebab apa? Gol tu player Spurs seolah-olah boleh keluar daripada situasi 3-4 orang press dia still boleh keluar daripada situasi. Aku rasa dalam game ni Eli Zirkzee actually perform sebenarnya di mata aku lah. Okay? Sebab aku nampak Zirkzee lah yang banyak menang duels dia, menang perebutan dia dan marakan bola ke depan dengan bantuan Bruno Fernandes dan sebagainya. Walaupun Bruno pun ada banyak misplaced passes. Højlund betul-betul memang tak ada function langsung. Tak silap aku last goal dia Eli,
was somewhere in December. Garnacho pergi teruk. Last goal dia November. Dan of course big miss dalam game ni is Garnacho lah, sampaikan kau boleh abaikan Dorgu yang overlap kau berkali-kali. Apa pendapat kau tentang Højlund ni yang sekarang ni kalau kau tanya aku, Chris Wood lagi elok. Kan? Lupakan Chris Wood lah. Aku rasa Onuachu dekat Southampton tu pun lagi elok daripada Højlund. I think bukan just nak point out Højlund je, but just nak go back, nak sentuh sikit apa yang tadi Coach Mak Kening cakap. One thing Burn and Mirul is the fact yang bila you ada options dengan pemain academy dekat bench and then you kata macam like what's the point of bringing them tapi you tak mainkan. Itu like manager punya kena like balance the reality, like you nak kena manage expectation and also you don't want to hurt or damage the players bila you letak pada berdepan dengan Spurs. Faham? Tapi players yang tak ada experience, you know, like from coaching perspective it's quite a big risk kan so letak. Tapi persoalan yang lebih patut dipersoalkan, komitmen yang Mirul cakap, komitmen yang dipertunjukkan oleh players ke atas padang. But then it goes back to the same issue yang orang asyik petikaikan, di mana constantly Amorim nak players dia untuk adapt to dia punya sistem yang very intense and everything. Tapi you don't have players dengan physical capability ataupun physical competency yang nak buat pun benda tu di atas padang. Tapi dalam mana-mana perlawanan bola sepak, benda takkan 100% go according to plan. Kita boleh agree benda tu? True. Okey, tu satu. Mak Kening. So bila kau dah ada bench and kau terpaksa kerah tenaga daripada 11 player ni yang mungkin dah penat, ada faktor diorang tak function because dah dekat 80-90 minit diorang main, diorang tak boleh find one goal pun. So kenapa kau tunggu sampai waktu kecederaan baru kau nak perkenalkan Cido Obi Martin? Mana tahu dia boleh make a name for himself kalau kau bagi dia at least 15 minutes dalam game tu. Itu saja yang aku persoalkan, walaupun aku tahu kualiti dia tak sama lah, value dia dengan kualiti yang ada dalam kesebelasan utama. Okey, kita tengok balik barisan player yang ada atas padang tu. Aku tak rasa ada seorang pun player selain daripada mungkin Diogo Dalot dalam match sebelum ni lah, match ni pun dia beat off kan. Tak ada satu player pun yang faham apa yang Amorim nak. Itu nombor satu pun. Nombor dua, Amorim ni dia seolah-olah macam terlalu berpegang kepada dia punya filosofi sahaja. Tak ada plan B. Maksudnya kita ambil contoh, ini game lain. Contoh, Arsenal tengah struggling nak cari gol. Masuk seorang midfielder yang ada fizikal tinggi, target man. Itu idea dia. Itu plan B. Betul. Tapi kalau untuk Manchester United ni dalam match ni langsung tak ada plan B bagi aku. Betul. Sampaikan satu tahap tu kita nampak seolah-olah player MU ni macam cuba untuk bermain secara low block saja, dah tak ada energi untuk pergi ke depan. Dapat bola je, cari kawan sangkut. Tu yang menyebabkan player-player MU ni nampak macam stres a bit lah dalam match ni bagi aku. Tapi fan Man United akan argue, akan kata, Mak Kening, macam mana kau nak ada plan B sedangkan kau tak ada player? Sedangkan kesebelasan yang ada tu pun cukup-cukup syarat je bro. Kalau ikutkan dia tak nak pun letakkan setengah pemain dalam posisi, even example Casemiro dah berapa lama tak main. Dia match fit pun nampak tidak. Dia pun dah bagi hint macam like maybe it's time for my Betul, contract dia to pun be dah ended. mungkin dah luahkan yang dia nak caw dan sebagainya kan. Dan realiti ni dalam game tu dia nampak mungkin sesaat, mungkin setengah saat lembab daripada setiap satu challenge yang dia masuk. I mean like kalau kata plan A kau adalah bermain dengan back 3 tak menjadi, maybe kau boleh switch kepada back 4. Itu maksud aku. Janganlah kau statik kepada terlalu rigid. Bukannya kau punya back 3 ni bawa result pada kau sebelum ni. Aku rasa dia pernah ditanya benda tu Mak Kening masa interview. Dia ada kata yang in game kadang-kadang benda tu berubah. Tak semestinya back 3 tu adalah kekal sebagai apa yang kau nampak atas kertas. Kan? Cumanya dia merasakan yang sistem yang digunakan itu adalah ideologi yang harus dikekalkan. Sebab kalau kau ubah balik kepada back 4 yang kau buat zaman Ten Hag, apa bezanya? Tapi I faham sikit logik bila like kalau dia cuba nak try stick dengan formation yang dia tak boleh nak tukar, because bila kita nampak when it happen, when it work in the previous game, it looks seamless. Tapi sekarang masalah yang Manchester United berdepan sekarang dari segi consistency and apa players yang tunjukkan di atas padang. And that's when the optional plan ataupun the contingency plan patut should be applied, right? But also benda-benda macam ni nak highlight and bagi shout out dekat Spurs. Dalam konteks bila you berdepan dengan Manchester United yang main pun sekadar ala kadar. That's why Madison deserve all the First time aku dengar. Sekadar ala kadar. Madison deserve all the shout outs. Dari segi dia yang paling one of the most hard worker, daripada dia punya off ball movement, dia punya passing ability, and also like this is where also Vicario tunjukkan kenapa dia would always be the first choice untuk Spurs. Sure, dia maybe tak ada Kingsley punya like dari segi like a bit solidity dalam beberapa aspek, tapi like maybe not dia punya passing range pun tak se-kreatif Kingsley, but like still. So kau antara individu yang tak setuju dengan apa yang Roy Keane cakap. Maknanya kau setuju dengan Madison lah yang troll Roy Keane balik sebab apa yang dia cakap. Sebab I think to be honest, I faham bila perspektif tadi kita cakap kau
sedar sikit, team pun bukannya top 4 pun you nak buat macam tu. But untuk player yang struggle baru balik pada injury is one thing, and then looking at his own team yang dah struggle for the past few months, dia akan collected these tiny wins. As an athlete, as a player, whatever tiny wins yang akan contribute you untuk you punya progressive performance untuk following game, he'll take it. So why not? So maksud Go kau back. bila dia buat Maksud kau bila dia buat benda macam tu dekat TikTok apa semua, dia balas balik dekat kamera apa semua, benda tu bagi dia motivasi lah. Yeah, because like bila when you're so low, anything you dapat, you showed 10 out of 10 performance, almost 10 out of 10 performance, you contributed to that win, you would take any time. Sebab benda tu when you get athlete get a sense of confidence, following games, you tengok dia akan lagi nak contribute. Sekali aku dapat gambaran Ellie sebagai seorang atlet. Sebenarnya lain kali kalau Ellie ada secara game, logik, aku nak mulas dan aku akan kritik dia. Pemikiran dia berbeza sikit. Saya paling sopan, Tapi secara logik kan? Secara logik kita pun sebagai manusia pun kalau bila tapi there's nothing else. Aku takkan sampai ke TikTok lah Ellie. Tak adalah. Tu tak apalah, social media I don't know. Tapi okey, berbalik kepada laungan Ineos kan ni, sebab ramai yang dah pissed off dengan Ineos sebab Ineos dah make too many mistakes. Daripada Dan Ashworth punya mistake, and kau kejar bagai nak erat, dia punya gardening leave dia lagi lama daripada dia duduk dalam kelab tu. kan sampai sekarang ni kau cari yang baru. Lepas tu kau punya signing pun ala kadar. Kau punya timing untuk renew kontrak Ten Hag, lepas tu lepaskan dia punya timing pun macam tak betul. And then sekarang ni dengan Amorim kau kononnya kau nak back dia, kau nak support dia, tapi kau bagi dia dua signing je yang macam so-so. Seorang daripada Lecce, left wing back, seorang lagi budak akademi Arsenal. Pendapat kau tentang Ineos so far ni? Aku tengok ramai fan United dah mula berpaling tadah kepada Ineos. Okey, untuk seorang manager mengambil satu tim pertengahan musim ni pun sebenarnya dah satu perkara yang sukar. Apatah lagi dengan, sebab tu aku cakap dia tak ada plan B, dia masih lagi stick dengan benda yang sama, nak main back 3. But kau kena sedar kau tak ada pre-season, tu satu. Duanya, kau ni ambil Manchester United, tim yang kau tak mungkin ada masa yang panjang untuk prove, untuk bawa result. Nak immediate gratification terus. So bila Ineos bawa masuk Amorim, bagi aku dia kena back Amorim kau-kau lah. Kalau kata tak back Amorim, then dia akan dipersoalkan again and again. I rasa tak, before kita break aku nak tanya kau last pasal lawangan Spurs pula. Daniel Levy out, and apa yang dikatakan tentang Ange memang tak sesuai dengan Premier League. Corak permainan. I rasa ada satu persamaan dikongsi oleh kedua kelab sekarang ni. Sebab boleh cakap diorang struggle dalam cara yang berbeza, tapi diorang struggle with the same kind of thing. Both of these fans kena accept untuk diorang nak make sure the transition tu akan berlaku sekarang untuk menuju ke perubahan yang lebih besar. They have to accept diorang mid-table club. Okay. Tu yang diorang tak boleh nak accept. Kalau diorang still delusional macam you nak berpegang. Maksud kau United ke Spurs? Both. Dua-dua. I cakap perkongsian, persamaan kan. Sebab the moment you accepted your reality lagi cepat transisi tu akan berlaku. Maksud kau fans dia pun kena terima reality tu lah? No, kena terima. So, diorang semua pandai manage expectation. Diorang semua kena faham, kelab kita tengah melalui fasa perubahan ni. Okay. Selagi diorang tak terima, forever lah. Melalui pengalaman. Ya, betul. So, kepada Ikhwan Square, kepada Amin Fuad, kepada Botak, kepada Fish, kepada semualah. Cepat-cepatlah menghadapi realiti bahawa anda adalah table club. Diorang dah lama tak dan terima jangan kita. sembang tentang history korang, kan? Itu realiti dia, kau kena terima realiti, kan? Okay guys, kita nak move forward sebab lepas ni kita nak bincangkan tentang sedih. Memang aku tak boleh lari lah kali ni. Newcastle 0, Man City 4. Patutlah tak ada ghostan. Duduk sekarang. Tak ada. Itu kejap lagi aku cerita kenapa tak ada ghostan. Kita berehat, kembali selepas ini. Welcome to Manchester City against Newcastle United in the Premier League. Ederson taking a direct route here, and Marmoush is in! And sometimes direct is good. Cavani to his left. City chasing a third. Wow! Omar Marmoush again. Gundogan's corner. Haaland's flick. And it's turned in by McAtee. Well, after 12 defeats this season, Pep Guardiola's Manchester City actually looked like Pep Guardiola's Manchester City today. Newcastle picked a bad day to have a bad day. Manchester City 4, Newcastle United 0.
Aku cakap terus-terang, aku tak tahu tim mana yang main lawan Man City tu sebab aku tak nampak tim yang kalahkan Arsenal 3 kali dalam game tu. Aku tak nampak tim yang kalahkan Chelsea, Man United, even Spurs 2 kali season ni kat situ. Tapi cerita pasal player yang benar-benar menyerlah dalam game ni, which is a player yang sudah pun diwar-warkan sebagai the next Mo Salah. The Egyptian Prince lah orang panggil dia, Omar Marmoush. Kalau kau tengok dari segi stats dia dalam game ni by the numbers, 5 touches, 5 crosses, 4 shots, 3 shots on target, semuanya gol. Tak silap aku, dia menjaringkan 3 gol dengan cuma 0.59 XG saja, mengatakan betapa klinikal dia dalam game ni. 3 duels won, 3 kali menang possession, 3 fouls yang dimenangi dan 3 jaringan. Ini adalah senior hat-trick pertamanya. Maknanya dia tak pernah kuat lagi lah dekat Eintracht Frankfurt kan, walaupun dia ada 15 gol, 12 assist, something like that dalam 17 perlawanan dekat Frankfurt sebelum ni. Tapi Eli, bila menyentuh tentang City, aku nak sentuh satu lagi stat yang mungkin kita tak sempat kongsikan tadi. 2 kali terakhir Man City mempunyai seorang pemain tengah yang mempunyai lebih 100 hantaran dan 95% daripada hantaran itu tepat, dan 10 hantaran ke final third adalah ketika Rodri main dan City menang ke atas Fulham pada Mei 2024, dan sekarang Nico Gonzalez dalam game City menang dengan Newcastle 4-0 Februari 2025. Apa itu mengatakan kepada anda? Adakah Pep kata mini Rodri ni, adakah dia bukan nak kata pengganti sementara, tetapi someone yang boleh jadi pengganti long term untuk Rodri satu hari nanti? Aku rasa lebih kepada pengganti Gundogan untuk in future bila Rodri balik. Sebabnya dari segi idea dia tu sama saja. Tak banyak perbezaan tu, tak banyak. Dari segi technical ability pun sama. Boleh buat passes ke depan, boleh recycle hantaran-hantaran yang sangkut dekat depan, tak hilang bola dengan mudah. So kelebihan dia adalah pandai untuk menggunakan hantaran-hantaran pendek yang selamat instead of terus nak pergi ke depan. And also benda tu berkait rapat macam mana Newcastle set up untuk match ni. So bagi aku, kalau Rodri ada, of course tempat tu Rodri punya lah. Dia belum lagi lah untuk menggantikan Rodri. Tak dinafikan lah kan. Tapi nampak ketara kehadiran Nico Gonzalez ni mengubah corak permainan City, dan secara tak langsungnya ini bukan City yang lawan Arsenal lah itu. Betul. Ini bukan City. Betul. Tak, to be honest, because kalau kau tengok even line up dia dari segi back four dia, okey, Kusanov main dengan John Stones. Kusanov merantai Alexander Isak, sampaikan Isak dalam game ni cuma ada 12 shot saja. Tapi aku cakap terus terang sebagai fan Newcastle, dia tengok Newcastle main setiap minggu. And even on training pun aku follow kan. Ini bukan cara Newcastle United main bola. Tak ada press. Isak macam tak nak main pun game tu. Isak macam tak nak main. Anthony Gordon aku rasa banyak komplain daripada main. Bruno Guimaraes dengan Sandro Tonali dalam game ni hilang. Banyak komplain juga, sedangkan yang kena marking Marmoush tu dalam gol ketiga tu salah diorang. So aku tak faham kenapa semua menyalahkan sama sendiri. Dan yang paling memalukan Eli, sorry tu saya, ini kelab aku kutuk kritik sama. Sorry, cakap je lah. Sama rata. Tak ada kisah. Sama rata aku pukul sama rata. Kelab sendiri kan. Bruno Guimaraes mengatakan something yang memalukan bagi aku Dia kata apa Eli lepas game? Pemain dibuai-buai dengan kemenangan atau kelayakan ke final Piala Carabao, sampaikan ramai yang kononnya nak menjaga kaki kononnya. Untuk game final lawan Liverpool. Itu satu benda. Game tu lagi sebulan babe. Kan? Eddie Howe cakap apa lepas tu? Wow, kalau itulah mentaliti diorang, habis diorang tak sedar ke yang periuk nasi diorang ni Premier League ni? Kau nak kena layak ke Champions League pelbagai, kau tidak, kemungkinan kau akan hilang nama-nama besar macam Alexander Isak dan sebagainya. So apa pendapat kau bila kau dengar benda-benda macam ni? Pendapat saya tak kisah pun. Aku tak tahu saja je. Saja je. Nak buat berbulu. Memang kau tak kisah ni. Bang jentik sikit. Anyway, aku pun tak kisah, bukan kelak aku. Tak, anyway. Maksud aku pendapat kau. Ya, faham. Saja je. Nampak. Tak. I rasa first nak cakap sebab I think betul, first I kena agree dengan you itu bukan Newcastle lah. Itu nampak macam nak kata diorang lost tak juga, but more diorang macam tak nak main game tu, or because diorang dah accepted the fact, or ataupun diorang lupa yang City pun dah struggle the past few months. Macam beberapa bulan lepas tu tak pernah terjadi kat City. City macam we're just back, this is just another day in the office. Kalau diorang berada if they were riding that momentum, and then faham kenapa Newcastle would be a bit struggling. Masuk game ni aku tak pernah confident sebab form City. That's why aku confident. Tapi players you confident. Tapi aku tak nampak confident yang aku ada tu pada player-player Newcastle dalam game tu. Itu satu benda. Satu lagi,
midfield tu tak press langsung. Ibarat tak ada mana front foot pressing, mana kau punya intensity. Lagi pun tak ada. Lewis Hall pun kena masak dengan Savinho. And that's when bila City dapat utilize diorang punya players secara efficient dari segi cara all these like bukan fresh legs lah, all these like new players and everything yang terus strike. Omar, this is not his first game, right? Ini bukan game ketiga dia atau game keempat dia, tapi this is first time macam he made his presence felt dalam konteks perlawanan di mana Newcastle sebagai pihak lawan tak boleh nak counter pun dia punya intensity. Betul. Tapi satu fakta paling penting yang kita kena share dalam show ni adalah walaupun Newcastle sedang dikritik hebat ketika ini, tapi aku harus ingatkan kepada penonton-penonton di luar sana bahawa Ederson melakukan assist sama banyak dengan Martin Odegaard pada season ni. 3 kali assist. Ederson penjaga gol Man City sama jumlah assist dengan Martin Odegaard pada musim ni. So ini taktik yang bagus untuk distract. Sabarlah. Okay. Okay, my A sekarang. Nampak? Kalau kau tembak, takkan aku tak boleh tembak. Okay guys, kita nak tengok apa reaksi orang ramai kepada tweet aku pasal Omar Marmoush ni. Sebab aku ada petik pasal ramai yang cakap dia adalah the next Mo Salah. Kalau Mo Salah is the Egyptian king, Marmoush is the prince kan. So, si Sinyong kata yes, the heir to the throne. Once the king no more in the league, direct pace, poacher in the box, dangerous weapon for City as defenders will focus more on Haaland. Let's see how he performs in the second leg against Madrid before showdown with the king himself. Setuju 100%. Pasal Newcastle banyak fokus pada Foden dengan Haaland, sampaikan Marmoush bebas. Daripada Arif TWT katanya dia memang ada kualiti untuk imitate apa yang Mo Salah buat dekat Liverpool. Pep and duit dari Manchester City untuk rebuild balik Manchester rumah biru. Tak mustahil Marmoush ni boleh jadi the next thing dekat Premier League. Aku as supporter Liverpool pun personally nak dia, tapi FSG kan. Mr. Lazy katanya most probably Marmoush will be the next big thing in the Premier League alongside Haaland, tapi untuk kata dia the next Mo Salah too soon lah bagi aku. Dia kena konsisten at least 6-7 season. Tapi kalau dia konsisten 6-7 season, dia adalah Mo Salah. Kan mungkin 2-3 season lah kan. Baru boleh guna the next Mo Salah. Salah is breaking records left, right and center at the moment after all. Okay, aku setujulah. It's true. Tapi persamaan tu datang ni daripada cara permainan lah. Dia daripada Mesir. Kan? And he is the second Egyptian yang score hat-trick dalam Premier League kan. And 14 minit je bro. What a player. Tapi Ben, untuk dalam match ni secara taktikalnya Newcastle yang membuatkan Manchester City tu nampak bagus. Betul. Pada aku. Aku setuju. Bila decision untuk man mark Haaland, nak man mark Foden yang bijak untuk tarik player centre back Newcastle ni keluar daripada dia punya defensive structure ni. Kau tengok space dekat belakang tu. Trippier, Hall nak kena cover. Berapa besar space dekat belakang tu. Kau dah petik Trippier kan? Aku nak tanya kau terus terang. What happened to Trippier? What happened to Fabian Schär? Sebab sekarang ni masalah Newcastle adalah aging back four. Tolak tepi Livramento, tolak tepi Hall. Trippier is what? 33. Schär is almost 34. Burn dah 33. Kau tak rasa ke kalau kau nak tengok, kalau Newcastle nak kekal dalam perbualan top 5, top 6 tu, seharusnya ada, yelah that's why diorang pergi cari Guehi itu kan, tapi isu PSR dan berbagai. Tapi kau rasa ini dah mula memudaratkan dah ni? Betul. Cuma kalau kata kita tengok nak spend besar pun bukanlah satu benda yang mudah untuk Newcastle sekarang ni. Mungkin kena offload player like Isak ke ataupun Anthony Gordon. So, ya betul. Banyak sebab kalau kau nak boleh offload. Kalau kau nak rejuvenate kau punya team kau kena sacrifice something. Yalah macam Villa buat dengan Duran kan. Offer Watkins kat Arsenal. I rasa last pun like fans tengok, or any football fans lah, neutral atau tak, tengok performance Newcastle macam ni last bila korang lawan Bournemouth. Tak, aku tahu last aku nampak Newcastle main macam ni bila? Masa zaman Steve Bruce. Tapi dia punya teruk paling teruk dalam 3 season aku rasa pernah aku tengok Newcastle main secara jujurnya. Like because bila nampak, kalau tengok balik macam like 10 minit pertama perlawanan ni, like easily Manchester City 95% possession. Like tak tahu you guys mana nak start bola, and sebab tu okay, it goes back to the player, tapi also the tactical approach by Eddie Howe pun macam sedikit merunsingkan ataupun ini soalan yang luar kotak sikit aku nak tanya korang berdua lah. Adakah kau merasakan, ini aku kena akui lah, Newcastle ni adalah not a big club kalau dibandingkan dengan Arsenal, City, Man United. That's why korang ni still, korang punya target is lebih tinggi daripada club macam Newcastle. Yes, sekarang ni dah ada duit parak apa semua, walaupun diganggu PSR bagai, tapi mentality big club tu perlu ada. Tapi bila ada coach macam Eddie Howe, kadang-kadang aku rasa Eddie Howe ni ada unsur-unsur small club mentality. Bila kau berhadap game macam ni, sepatutnya kau berani lah macam Iraola, Bournemouth, cara dia main dengan big club. Bagi aku macam tu. Tapi cara dia nampak macam kau nak serap tekanan, sedangkan kau tahu tim kau boleh press, tim kau boleh attack. Mana ada? Bagi aku, diorang tak serap tekanan pun. Sebab apa? Diorang pergi ke depan. Kau tak tengok 10 minit yang pertama? Kalau kata dia serap tekanan, kau main low block.
all the way bagi aku. Tapi tengok gol pertama Marmoush tu. Betapa tingginya line City. Okey, itu fair, setuju tu. Bab tu dah dekat 20 minit. Ya, and also pemain-pemain macam aku cakap tadi, usia pemain-pemain Newcastle ni bukannya semakin muda. Okay. So bila datangnya player macam Marmoush kan dengan pace macam tu, yang cover dia siapa? Kirain Trippier, bro. Setuju. And yang dah terlalu tua kan. The biggest keyword yang kita boleh gunakan kalau nak konklusikan lah macam mana approach Newcastle lawan Manchester City yang membenarkan Manchester City untuk main macam tu, pasif. Tak ada aggressive pressing macam mana korang tunjukkan lawan berdepan dengan Arsenal. Tak ada transitional threat. Tak ada, nothing. Like macam it's like the players were not even there on the field, macam tak tahu nak buat apa. Or like ataupun tak prep themselves, like macam City boleh main macam ni sebenarnya, but that's City on their normal day. Betul, aku setuju dengan konklusi Ellie tu. Kita tutup lah sebab aku rasa apa yang dia cakap tu memang tepat. Betul. Memang pasif adalah perkataan yang paling sesuai untuk gameplay Newcastle. Jangan terkejut. Jangan terkejut. Sabtu ni Newcastle lawan Nottingham Forest pula 5-0. Kita tengok macam mana. Jangan terkejut. Sebab selalunya akan ada reaction lepas benda-benda macam ni. Kita tengok. Kali terakhir benda ni berlaku, Newcastle went on a 9 match unbeaten run. I'm just saying. Let's go Newcastle. Okay, moving on. Kita nak kena fokus club ni sebab sekarang big team ni. Sebab team ni setiap kali dia orang ada masalah ref je, ada fan daripada tim merah yang lain akan tweet kecoh-kecoh pasal ni tak betul lah, ref tak betul lah. Ada je lah. Berdasarkan pengalaman. Jom kita tengok sama-sama. A week that brought KO and controversy on the road, but now Liverpool come home in a bid to get back on track. Making his way forward, Diaz finding Salah. It might come back through towards Diaz, who can bundle it in. Liverpool ahead inside 15 minutes. Szoboszlai, and still. Agbadou, and now a collision between Jose Sa and Diaz that ends up in the referee giving a penalty. This ride Liverpool with that little comfort blanket of a second goal, dispatched with a plop. Bellegarde, Cunha taking it on, working the angle. Beautiful. Well, that is one to file under unconvincing rather than unequivocal. Liverpool underwhelming but unrelenting under pressure and victorious nevertheless. They're 7 points clear. Okey, statistik ni sangat penting. Aku rasa statistik ni sebenarnya akan membuat ramai fan Liverpool koyak sebenarnya. Sebab kalau kau tengok statistik ni, Liverpool has received the most penalties this season, 8 daripada combine City, Arsenal dan Man United. Okey, kau boleh kata yang diorang layak dapat penalti-penalti tu. Okey, tak apa, kita tutup buku tu. Yang kat bawah tu, yang warna hitam tu, Liverpool have by far the highest XRC, expected red cards versus actual red cards in the league. Maknanya sepatutnya dapat lebih banyak red card. Contohnya insiden Konate, iaitu Van Dijk dah beberapa kali di season dah kena highlight daripada fan-fan Arsenal. Even insiden Konate pun ramai fan Arsenal dekat social media ada highlight. Liverpool have by far the lowest XPK, which is expected penalty kicks versus actual penalty kicks awarded in the league. Faham tak maksudnya? Maknanya expected penalty kick dia patutnya lebih rendah daripada apa yang diorang sebenarnya dapat. Kan? So kita ambil contoh terbaik dalam game tu. Aku ingat last season ada game Liverpool lawan Newcastle di mana Jota dia buat satu dive yang sangat-sangat obvious, tapi penalty tu tak overturn. And you dapat penalty, you score, you menang game tu 4-2. Dalam game ni, dia buat benda yang sama dan VAR check balik, batalkan penalty tu. Tapi problem aku dengan situation tu is, kenapa Jota tak dikenakan kad kuning untuk simulasi, bro? Ya, so pada akulah, ni bayangan juara, bro. Aku tak nafikan Liverpool main elok, win ugly untuk menang game tu. Ya, tapi itu ada mentaliti juara kat situ, tu tak dinafikan. Tapi kalau nak cakap pasal mentaliti juara, ada lagi satu stat yang menarik juga nak diperkatakan, di mana dalam separuh masa kedua fail to register a single shot on target. Sejak Opta ditubuhkan 2020. Shot on target has got nothing to do with mentality juara, babe. No, I'm saying, but mentality juara wouldn't allow that kind of stat to even establish. Mentality juara bukan maksudnya kau kena score setiap game. You don't have to score, tapi you ada tunjuk, like you create chances. If you defend a lead, if you defend a lead with a staunch defense, like what Mourinho team zaman awal tahun 2000 dilakukan untuk menang title 1-0, 1-0, 1-0. Banyak game gila menang 1-0. Even season Liverpool 2019-2020 COVID season tu banyak game yang menang 2-1, 1-0 sebab good defending.
itu pun dikira sebagai mentality champions. I know, but also it goes back to exactly the point that you wanted to prove lah. Like macam win ugly. Okay. Tapi you don't have to play such a nervy game like that. Lawan kelab macam Wolf. Ya, tapi So banyak konteks yang boleh dipertimbangkan lah bila kata. Betul. Tapi bila bermain dekat Anfield sebenarnya tu yang membuat kalau kau main kat away It's zero different, shot bagi aku tak ada masalah pun, especially bila kau dah leading kan. That's the first time it happened kat Anfield, you know. Tak pernah ada lagi orang pemain perlawanan dekat Anfield Aku terkejut yang tak? Sejujurnya Mak Kening Eli. Zero shot on Bila target. kau kata pasal 0 shots on target second half tu, 10 shot untuk Wolves second half tu. Lepas tu kau boleh kata 2 penalti, salah satulah penalti yang Liverpool dapat tu pun penalti yang Liverpool dapat tu yang Diaz tu pun boleh dipersoalkan juga. Pada aku tu itu sebab sebelum dia jatuh dia macam foul, dia tolak kat player Wolves tu. Tak apa, kita nak tanya seorang fan Liverpool nama dia Azrin. Azrin, apa khabar Rin? Baik, alhamdulillah. Okey. Alright, Rin. Okey, mungkin boleh awak fan Liverpool ke? Ya, betul. Fan Liverpool. Okey, Azril daripada Shah Alam, bukan Azrin Azril. Azril, pendapat kau sendiri lah, sebab benda ni kau tengok ramai fan Arsenal. Yelah sebab diorang dalam title race dengan korang. So ramai diorang punya social media, punya keyboard warrior dalam Twitter khususnya yang banyak ungkit pasal insiden Konate lah, insiden Van Dijk, banyak siku lah sebelum ni, semuanya terlepas. Tapi dalam game semalam tu, Konate ramai kata patut dapat second yellow untuk yang dia siku kunyah tak silap aku. Kau setuju? Ya, benda tu... Ataupun kau buat tak nampak? Nasib bawa tak nampak terima kasih sebab jujur. Nampak. Dia tendang bola. Lepas tu dia tendang bola tu lagi. Even Mark Kening. Mark Kening ni fan Liverpool lah dalam studio. And Mark Kening sebagai fan Liverpool boleh mengakui benda tu. Tu aku nak tanya pendapat kau Azril. Bila kau nampak insiden ni. Okey, satu dia dah siku kunyah. Tu patut second yellow dah. Okey, kalau tak bagi tu tak apa. Lepas tu kau tendang bola tu lagi. Adalah satu lagi benda yang kau boleh dapat second yellow macam Martinelli pernah dapat sebelum ni. Declan Rice pernah dapat sebelum ni. So itu sebabnya fan Arsenal banyak petik benda ni. Kau setuju? Dia benda tu yalah berbalik pada mutu pengadilan lah. Dia tengok kepada judgement ref sebenarnya. Kalau macam mana ref interpret game tu, macam mana dia nak kendalikan game tu. Tapi yalah, orang kata apa, kalau dah fall to fall lah. Memang dah ada nombor sepak pun, nasib pun diperlukan untuk menang dan we take it lah benda tu sebagai satu luck pada Liverpool. Okey, faham. Aku setuju sebab benda tu kau tak boleh kontrol apa yang ref buat, betul. Dan win ugly ni pun adalah satu cara untuk menang title dan aku rasa apa yang Liverpool buat semalam adalah win ugly di mana dia orang kau boleh nampak bila slot ni dia tak percaya pada player dia yang dah kena kad kuning. Last game lawan Everton, Conor Bradley yellow card dia keluarkan ganti dengan Trent. Kali ni siapa yang yellow card? Konate yellow card dia keluarkan. Tak percaya tapi lebih dia tukar dengan Kwanzaa. Sebab kita tahu lah dia bukannya not a big fan of like big rotation pun. So bila players ni nak save perlawanan like it's already like at a crucial point of the season, itu lah I rasa macam nak tanya kau bro, kau rasa semalam game yang kau puas hati tengok Liverpool main ataupun kau rasa lebih lega bila dah tamat dah whistle penamat 90 minit tu? Dia game lawan Wolves tu adalah game yang kalau kau fan Liverpool kau kena standby ubat sakit jantung. Sebab that's not the way you need to play. Especially kau main dekat home and Wolves pun is not a team yang stable pun sebenarnya, tapi kau tak sepatutnya main macam tu waktu second half tu. Macam terlalu macam takkan nak control pun ya juga, macam layback sangat pun ya juga. Macam tak sepatutnya macam tu. Bila kau dah lead 2-0, you need to find something untuk bagi keselesaan. That's why kau tak buat terjun macam Dabita Sabri. Sebab itulah dia buat terjunan Dabita Sabri tu untuk mendapat keselesaan tu, tapi tak sangka VAR putar balik benda tu. Tu a bit desperate lah. Jota memang dia memang style old school punya striker yang dia mencari ruang untuk dapat gol yang lebih mudah. Walaupun sebenarnya benda tu kalau dia try pun rasa gol tu sebenarnya. Tapi itulah. Nasib. Azril, sorry. Masih tak mengizinkan ucapkan terima kasih dengan serik call BDB. Kalau boleh call setiap minggu pun lagi cantik. Okay, thank you Azril. Last aku nak tanya sebelum kita nak beralih ke topik lain. Kemasukan Wataru Endo tu. Sebab aku tak nampak benda tu berlaku dalam game Everton. Di mana last minute skor daripada James Tarkowski. Tapi kali ni, bila Endo masuk, kalau kau nampak stat, yes, 10 shots Wolves. Tapi 9 Wolves shot tu semua ni datang before 60 minutes. After 60 minutes, lepas Endo dah masuk, cuma 1 shot je.
Ya, sebab manage the game. ya betul. Sebab mungkin benda ni pengajaran aku untuk Arne Slot kan, lepas apa yang jadi waktu lawan Everton. Satunya, kita dah terlalu, bagi aku, overuse player macam Ryan Gravenberch. So bila kau dah leading macam tu, kau nampak player kau a bit off, kau tak ada option dekat depan, Hakpo injured kan. So kemasukan Wataru Endo ni terkejut juga aku apabila dia perform macam tu dalam tempoh lebih kurang 20 minit. End up dia dianugerahkan sebagai man of the match untuk Liverpool. Tapi aku rasa dia pun sedar yang season ni itu peranan dia. Dia memang akan masuk selaku bukan nak kata super sub, tapi sub yang akan datang untuk manage the game for Liverpool untuk pegang lead. Bukan also manage but also macam you want to create that fresh upset kepada pihak lawan. Sebab that's ada sebab kenapa dia orang tak boleh nak register single shot dalam second half tu. Sebab the way Wolf main tu memang very like pressing, and they like the players macam rasa trap dah kena contain efficiently by Wolf. But also another thing, and that benda tu buat dia orang what? Possession was not even in their favour what. Like dia orang lost balls how many times dalam second half. They couldn't do that anymore. So I rasa usually kalau kita cakap pasal super sub ni macam like the last 5 minutes, the last 8 minutes, 20 minutes, you are not meant to come on as a super sub. You're meant to come on as a game changer. Itu peranan ni lebih besar daripada super sub ni. Kita kadang-kadang calculated move. Macam whatever that you could do. Game changer lah, boleh nampak. Is a central defensive midfielder. So kalau kau tengok this whole season, dia masuk for Liverpool dalam 15-20 minit terakhir semata-mata untuk defend kelebihan. And 15-20 minit tu a substantial duration untuk you nak change the game atau manage the game. Okay. Guys, satu stat last before kita berehat is Trent Alexander-Arnold meraihkan penampilan ke-250 dia. Dengan cerita dia buat penampilan ke-250 ni 68 hari lebih awal ataupun 68 hari lebih awal daripada Steven Gerrard. So tanya kita ucapkan kepada Trent, sama ada next season akan ada atau tidak, semua itu masih lagi teka-teki. Kita akan berehat sebentar guys. Bila kita kembali selepas ini, kita akan ada banyak lagi perbalahan sebab kita akan cerita pasal Arsenal. Jangan ke mana-mana. A warm welcome to the King Power for the first of 7 Premier League games on this February Saturday between third from bottom Leicester City and second from the top Arsenal. Sumare and Undidi. By pinning Arsenal in for a while, Christensen. Undidi. Here though is Waneri. And that was pretty close. Waneri and the header, which may settle the game from the new centre forward. And there's Merino again. 2 for the makeshift number 9. And the game and the points secure for Arsenal. Let's go, Mikel Merino. Arsenal have gone 15 game tanpa kalah. Pertama kalinya sejak April 2011 di bawah Wenger pada ketika itu, dan mereka menjadikan 34 gol, bolos 11, clean sheet 6 kali, dan diorang dah jumpa dah clinical forward. Okey, cerita pasal Mikel Merino ni Ali okey, aku nak kau jujur dengan aku sebab aku dah dengar sebenarnya before even game ni, masa kita dah dapat berita kan, diwar-warkan berita tergempar bahawa Kai Havertz injured masa dekat Dubai. Lepas tu dia out for the season. Kita nak fikir siapa nak jadi striker Arsenal ni. Okey, Martinelli dah out, Saka dah out. Jesus dah out, ACL. Lepas tu sekarang Kai Havertz pula. So tinggal front three kau siapa? Serius lah Raheem Sterling. Serius lah. Takkan Trossard nak main false nine. Okey, Sterling pun nak main false nine dekat City dulu. Lepas tu of course Nwaneri yang Arteta macam tak nak mainkan dia, selalu main dia 45 minit, 60 minit sub dia keluar kan. Kau nak fikir siapa kan? Lepas tu dengar desas-desus lah mengatakan yang dekat Dubai, langkah Dubai ni yang dikatakan oleh fan Arsenal ni, kononnya dah ada unsur-unsur training Mikel Merino as a false nine. Tapi apa ini aku dengar. Tapi apa yang aku baca pula, dia berbeza sikit lah. Sebab apa, dia seolah-olah macam pagi sebelum perlawanan tu baru dia diinform.
Yang kau dengar? Yang dia ni akan dieksperimen. Benda pasal Fortnite ni masa Arsenal dekat Dubai lagi aku No, I mean dia Mikel Merino hanya diberitahu waktu tu. Kononnya lah. Kadang-kadang itu mungkin permainan PR, bro. Betul. Baru nak cakap. Arteta ni, awak lah targeted audience dia. Arteta ni kau jangan percaya. Kau kena dengar apa yang kau dengar daripada banyak fan-fan account yang follow closely Arsenal sampai yang fan ni pergi Dubai sekali. Dan nampak yang memang Arteta dah try Mikel Merino as a false nine dekat Dubai lagi masa Havertz dah injured. Pendapat Eli? I rasa I think for whatever kita punya absence of aerial threat dekat bahagian depan, bila you dah kehilangan, tak ada orang pun fine. Kutuklah kami, tak ada striker bawa masuk masa January transfer window. No, I'm saying macam itu the biggest. Geram pula aku dengar kau punya. Tak ada striker, kenapa nak kutuk? Tak ada, maksud I. Percaturan kita orang tak bawa masuk. Okay. When we needed kutuk korang, itu aku kutuk management kau. No, I'm saying kutuklah Arsenal tak bawa masuk. Right? For whatever title contention lah yang kononnya kita orang nak try. Memahami, ya faham. Tiba simpati kat aku. Anyway, just nak cakap. Tengok dah lupa dah apa nak cakap. Nak tengok IG kau? Bukan, sabar tu boleh tunggu jap. Okay. Nak kata, the very fact Mikel Merino dibawa masuk untuk posisi tu, for whatever yang kita orang pun tak minta. Kita ada 7 available strikers and 4 daripada 7 tu injured. Tak ada orang minta pun. So, percaturan Dubai tu berjaya lah. Okay, langkah Dubai. Now kita nak pergi ke Instagram, di mana I tanya dekat Instagram so Arsenal start ada striker. Kau punya soalan semua aku cakap kau serius ah? Tak, sebab producer bagi I satu soalan ni macam okay lah nak buat diorang layan lah. So okay, Yamin katakan definitely tak okay. If a player yang memang main role striker pun ada on and off day, ini kan Merino nak kena ganti. 3 mata dia bagi awak. Zari Sohaimi katakan absolutely not. Unless we win EPL this season without our strikers. Okay, kita tu tak nak cakap apalah, tunggu hujung. Maliki_anime katakan, okay, tapi memerlukan masa agak lama untuk adapt to the role. And Fendi katakan, tiba. Your program always so biased. Typical Arsenal fan club. Fendi bukan aku yang cakap. No, so Fendi of Night katakan, program ni biased. Fendi, kau tak nampak ke aku kena bahan setiap minggu dekat program ni? So dia kena apa yang biasnya? Kat sini aku kena defend Eli. Okay? Apa yang biasnya? Sebab bila kau kata program ni bias, kau secara tak langsungnya mengkritik aku juga. Of course. So sorry to say Fendi, we are not biased. Okay? Sebab aku akan bantai Eli berapa kelab ni kan. Betul. Kita rasa kat aku kena rasa bahan. kat show ni semua tim kena pukul sama rata. Liverpool kena hari ni. Betul. United macam tadi Newcastle pun kena. Macam tadi segmen Newcastle patut kita bincangkan kekalahan tu lebih mendalam. Tiba-tiba dia shift goalpost tu cakap pasal statistik Edison lebih banyak dari kau perasan yang tu. Aku nampak pemain jangan salahkan kebijaksanaan aku. Dah nampak dah. Okay guys, aku nak sentuh kita pasal sebelum kita cerita benda yang memuji Arsenal pasal Nwaneri apa semua, aku nak sentuh pasal satu player yang aku rasa yang tadi aku dah yang kau kata pasal Edison punya statistik sama macam nanti Martin Odegaard di season. 3 assist saja untuk Odegaard, sama dengan Edison musim ni, okey? Odegaard yang aku tengok game Arsenal ni daripada mula sampai habis aku cakap terus terang juga, bila kau dah ada parti, aku tahu Rice is playing a dual role kan, as a 8, as a 10 apa semua, tapi bila kau tengok Odegaard ni supposed to be a number 10, kau gatal sangat nak collect bola dekat bawah sedangkan kau dah ada parti kat situ. Lepas tu cara dia main sekarang ni bila aku tengok dia punya quick touch, macam Eli selalu cakap, terlalu banyak touches yang cuma dia dengan Saka je dalam dunia yang sama boleh buat benda tu. Kan? Player lain tak masuk kepala lagi. Even Nwaneri pun tak masuk lagi. And kekerapan kau nak buat chip bola daripada luar box tu ke dalam cari Trossard tu, aku rasa orang dah boleh predict dah. Sangat-sangat satu dimensional. One dimensional ataupun satu dimensi saja. Kau tak setuju ke yang Odegaard ni dah mula nampak macam dia sendiri tak ada plan B? Kau bukan manager dia, biasa manager. Aku tanya ni aku nampak. Saya nak dengar pendapat awak. Tapi kau nampak tak benda sama? As a player yang dah beraksi peringkat tertinggi, kreatif macam dia, aku tak setujulah itu adalah satu saja idea dia untuk menyerang. Cuma bila dalam keadaan tertentu dengan memiliki player-player dekat bahagian depan macam Nwaneri dan juga Trossard kan, kita tahu boleh exploit ruang dekat belakang. Why not bro? Boleh je kau cuba benda yang sama kalau kata benda tu menjadi. Cuma mungkin dalam 1-2 game ni tak menjadi, takkanlah tak boleh bagi muka langsung. Pun memang takkan bagi muka. Dia tunggu je. Ini masanya pula kita shift. Aku shift balik sebab aku nak memuji. Senyum sikit pun, senyum. Aku nak memuji sebab aku selalu puji Arsenal, kata Arsenal adalah satu kilang talent untuk bola sepak, which is the Hill End Academy from Arsenal yang menghasilkan talent macam Ethan Nwaneri. Today we saw a young player come of age. 17 years old. He took the game
Kau cakap terus terang 80 minit aku tengok game ni, game antara game paling membosankan untuk aku tengok. Dan seorang je individu yang buat aku rasa macam aku nak bangun daripada sofa aku, Ethan Nwaneri bro. Betul. Dalam game ni kalau tak masuknya Merino, aku rasa Ethan Nwaneri mungkin akan jadi hero Arsenal dalam game ni. Dan in fact kau boleh kata dengan assist dia ni, dia adalah salah satu hero juga Ellie. Talk to me about Ethan Nwaneri ni. No, I rasa kalau nak cakap one of the heroes, I rasa dia memang literally easily the biggest hero of the game. For whatever kita cakap, sebab bila kita analisa bola sepak sebagai seorang just a normal spectator ataupun just as a professional analyst, you akan senang nak categorize players yang direct impact ataupun yang finishkan all the gameplay yang you dah buat di atas padang, ataupun players yang banyak buat the unsung heroes punya job. So like, and I rasa dalam game ni bila kita cakap nak memainkan peranan ataupun nak mengisi peranan ataupun posisi yang ditinggalkan oleh player-players yang injured and of a certain class, and then when they masuk and to fill in and like to change the game, and untuk kita banyak faktor yang nak dipertimbangkan dalam lawan dengan Leicester ni. Kelab yang Leicester pun is a club yang tengah have the biggest struggle on the table. Diorang pun nak need the 3 point kan, diorang nak save themselves untuk daripada relegation and everything else. So Arsenal bukan berdepan dengan klub yang macam maybe it's Arsenal's day on the field, we'll just give the game to them. Tak pun. The whole time like Arsenal literally trying to penetrate kiri kanan and everything else. Nampaklah dari segi kualiti serangan korang. And who's the biggest game changer in the game? It has to be the young guy. Tapi kalau ada seorang yang aku kesian ni last seorang aku kesian dalam game ni. Aku tak sangka macam mana daripada satu level kau macam ni dulu. Kau boleh jadi macam ni. Aku boleh teka ni. Siapa bro? Sterling. Yes brother. Raheem Sterling. Sampaikan bila Arteta keluarkan dia tu, aku rasa macam Arteta lebih kesian kat dia. Sebab dia cakap dah lah buat offside tu. Dah kesian aku tengok kau. Kau offside berkali-kali. Kau simple pass pun ke laut. Kau punya dribble keluar padang. So kau faham maksud aku? Itulah Sterling used to be one of the best false nine players bawah Pep dekat City tau. Untuk dia sampai level macam ni sekarang, okay fine, kau boleh kata dia tak banyak game time, dia tak banyak penampilan dalam first 11 even as a substitute kan. Tapi Burn, credit to Arteta lah, sebab nampak benda tu terus buat changes kan, tak tunggu lama. Trossard tak kena dekat tengah, switch pergi kiri. And then end up dapat satu assist. Sterling dah habis zaman dia dah bro, bagi aku lah. Dah tamat dah. Dia tu stopgap solution je. Cuma benda tu tak nampak lagi tak nampak lah sampai sekarang itu ni. Itu antara like macam so maksud kau dia tak cukup bagus Ellie untuk jadi backup sekali dalam banyak percaturan ataupun transition kita, sebab tadi kita off record kita cakap pasal Arteta punya decision making when it comes to the kind of players yang dia bawa masuk. Semua kita nampak game ni very very clear dia punya plan. Semua player yang dibawa masuk ke Arsenal ada potential untuk main more than even 2 positions. And like, tapi saya tak nampak benda tu kat Sterling. Satu position kalau pun ikutkan boleh lah, dia boleh main belah kiri, dia boleh main false nine. I'm saying even dari segi credibility, dari segi technicality and dari segi competency dia nak execute dia punya assignment. Kalau Ellie dah pangkah Sterling, pangkah tapi saya dah lama pangkah Sterling daripada Chelsea. Kita kena move on, masa tak mengizinkan, tapi aku nak satu lagi ni anak puji ni. Satu lagi. Aku harap fan Arsenal yang benci aku tu semua tengok semua benda ni aku buat yang puji-puji ni aku kena kredit Lewis Kelly. Game saving tackle untuk keluarkan bola. Kalau tidak di Kodovarit dah skor terlebih dahulu sebelum Merino masuk lagi tak silap aku. Dan dia adalah sebab budak HLN juga yang memastikan signing besar macam Calafiori dengan Zinchenko masih lagi memanaskan bangku simpanan. So credit to Lewis Kelly. Guys, kita nak move on kepada Fantasy Premier League kerana kita nak tahu juga skor Mak Keding, skor aku yang latest. Kita dah selesai 25 game week. Tinggal 13 game week lagi. Aku masih lagi dalam minggu kedua aku dalam menggunakan assistant manager. Kali ni aku pakai Emery Hamper bin Hambar. Itulah aku nak cakap Emery ni. Kan? Kau dengan Ipswich pun tak lepas. Kan? 4 mata sahaja. Rodgers 0.83 XG. Tak ada satu benda pun yang dia buat. Watkins yang skor. Gakpo langsung tak main. Tapi dilaporkan Gakpo tak main juga lawan Liverpool nanti. So Raul akan dapat aku punya forward punya position tu. Kau akan dapat tambahan 5 point lah. So far this week aku di bawah safety lah boleh dikatakan. Bare minimum lah. Aku dah jatuh daripada 190k ke 240 lebih. Tak lepas KPI. Tapi belum habis lagi ni. Aku still ada 5 player yang tak main lagi. Nampak Emery kira player lah. Alexander, Trent, Salah, Rodgers. Aston Villa lawan apa lepas ni? Gakpo akan ganti dengan Raul. Aston Villa lawan Liverpool lah. Second game. Kan this week is double game week. Habis kalah lagi. Liverpool. Kau dah pakai aku punya... Aku mengharapkan Liverpool kalah lah game tu. Triple captain dah pakai? Triple captain.
Triple captain belum pakai lagi bro. Simpan lagi. Tapi nak tengok Mak Kening punya point Jom, pula. kita tengok Mak Kening lah macam mana. Lebih kurang je. Lebih kurang. Tapi agak mengecewakan sebab aku tak sempat transfer. Ada game awal pagi tu kan. Awak betul-betul percaya Newcastle punya player gitu Ya, ke? Itu yang tak sempat. Tak sempat. Dia coach. Tak sempat. Itu yang tak sempat transfer. Dia tengah busy coaching salah dengan trend apa semua tu. Aku nak keluarkan Palmer sebenarnya. Tak sempat. And also tak sempat masukkan Beto lah. Aku tahu dia memang tengah sedap sekarang. Tapi kau cerdik beli Beto sebab aku sekarang ni dalam proses nak advise orang ataupun bukan nak advise lah, siapalah aku nak advise. Maksud aku nak share dengan orang kenapa Beto ni adalah satu option yang menarik. Sebab dia murah, lepas tu main first. And even jadual dia tengah cantik. Kita tengok dulu kedudukan Liga BDB terlebih dahulu. Buat masa ni. Kita tengok siapa ada nama-nama baru ke yang masuk. Saka Potatoes kembali merapatkan jurang dengan beza nombor satu mata really top. Ya, dengan nombor 2. So Carl Johnson. Kau tengok top 4 tu dibezakan 9 poin saja. Dahsyat weh. Sempat you buat maths tu. Tapi nak tengok apa lagi nama. Tulalilu ni first time nak nampak. Terima kasih kerana highlight matematik aku power ni. Ya, Tulalilu, Ropi in the mud. Antara nama-nama favorite kau Afi Hasanah dah naik nombor 7 balik. Betul, Hasan ni. Okey, kita nak tengok transfer target player apa yang you nak bawa masuk. Itu aku cakap tadi, Beto salah satunya, tapi sebelum Beto, ialah Beto terlebih dahululah. 4.9 juta je. Kalau kau tengok game akan datang dia akan lawan Man United. Home Man United adalah tim ayam. Boleh. Kita semua boleh mengaku begitu sekarang. Everton boleh ambil Liverpool, tak boleh ambil Manchester Brentford, United. kemudian ni Wolves, game week 29 pun lawan West Ham tak silap aku. Banyak home game kat sini yang penting. Sebab Everton very strong dekat Goodison. Ini adalah last season diorang kat Goodison Park. So that's why player macam Beto ni yang betul-betul nak prove something. Bila tak adanya Calvert-Lewin, tak adanya Ndiaye yang sekarang dah injured, dia memang nak buktikan sesuatu. So bagi aku, dia very safe option. Kemungkinan besar dia pun akan ambil sepakan penalti. Itu satu lagi peluang untuk kau dapat point. Dan dia memang target man lah untuk Everton sekarang yang tengah perform bawah David Moyes. Kan? Dan Moyes pandai pakai dia senang cerita. Dan ini seorang lagi pemain. Nampak? Lebih kau bagi Arsenal ni. Sampai fantasy pun aku up. Eternal Neri. 4.5 million is yang unreal. Yang ni memang wajib kena beli lah. Unreal punya price bro. Kan? Murah gila. Dan dia confirm akan jadi starter untuk Arsenal. Dia lah ambil, akan naik juga ni. Kenapa kau kena beli dia? Sebab dia lah ambil sepakan sudut. Dia lah yang create chances. So aku rasa dia akan jadi watak yang sangat penting daripada sekarang sampai end of the season untuk Arsenal. Dalam Champions League sekali dan dalam Premier League terutama ni dalam diorang nak mengejar Liverpool ni lah untuk title race. Senyum sikit ni. Dia puji-puji tu. Kau setuju kan? Setuju. Ben. Apa pun nak setuju. Sebab aku sebut Ethan Waneri terus setuju. Tak tahu sebab senyum tadi bila nampak lah. Tapi I rasa macam what player this and also I rasa macam akan contribute a lot to the points, especially kalau you nak fikir differential and everything. Yeah. So every week probably we'll see. Okay, kau kena aktifkan kau punya fantasy dulu Eli, baru kau sembang. Okay guys, terima kasih kepada Mak Kening. Macam biasa, coach. Lepas ni kita nak panggil coach. Dah panggil dah. Respect sikit. I dah respect dari awal you. Tolong respect dia dengan respect I juga. Bila lesson B dah dapat ke belum ni? Habis next phase on May. Okay, good luck bro, all the best. Eli, good luck to you. Good luck juga lah untuk lesi apa-apa yang orang ambil tu. Kalau kau main flag football, kau panggil aku jadi pengulas. So aku nak kritik kau, lepas tu besok kau kutuk aku balik kat TikTok. Macam Madison. Terima kasih kepada kau semua. Ingat, kita bukan pandit, kita bukan expert. Kita sekadar minat bola sepak, sembang bola macam korang. This is Berbulu dengan Burn. Kita jumpa lagi next week. Bye-bye. Bye. 4-0. Look at me go.